So let's start our lesson. Kita akan mulakan dengan inverse matrix. Oh, kali ni saya akan tunjuk cara saya akan tunjuk dua-dua subtopik sekaligus So hari ni kita nak tengok 4.3 which is inverse matrix dan juga 4.4 kan, which is solving the systems of linear equations. So kat sini sebab kita akan gunakan juga inverse matrix tersebut untuk solve the system of linear equation. So saya akan tunjukkan dua-dua tu serentak lah. Kita cari inverse macam mana and then macam mana kita nak solve equation tersebut. Okay, so the learning outcomes for 4.3 and 4.4 hanya ini sahaja. So 4.3 ada satu learning outcomes which is finding the inverse of a non-singular matrix. So non-singular ni apa? Nanti kejap lagi saya beritahu dia apa. Using adjoint matrix ataupun the other one will be using elementary row operation. So elementary row operation ni selalunya kita akan sebut dia sebagai ERO. Tak cukup tebal. Okay. Itu adalah cara-cara untuk dapatkan inverse. Ada lagi satu cara sebenarnya, gunakan properties of AB sama dengan KI. Tapi tu nantilah kita akan tengok. Okay. And then for 4.4, the first learning outcome is find the system of linear equation used in the form of AX equals to B. Ni sangat simple lah. Daripada ayat-ayat panjang tu nanti macam mana kita nak keluarkan info dia menjadi bentuk matrix. Dan seterusnya we are going to solve AX equals to B tersebut menggunakan yang pertama inverse matrix. Inverse matrix ni yang kita dah belajar dekat 4.3 nanti. And the other one is using elimination method. Elimination method ni sebenarnya lebih kurang sahaja dengan ERO, tapi dia ada nama lain lah, Gauss-Jordan. Beza dia sedikit sahajalah. Okay, so itu itu tiga learning outcomes for today. And now kita tengok untuk first dahulu inverse of a matrix. Okay, so what is an inverse of a matrix? Inverse of a matrix sebenarnya kaitan dia dengan nombor. Kita tengok dulu definition dia. Just like number kita ada reciprocal. Contohlah 8, reciprocal dia adalah 1/8. Okay, so kaitan dengan matrix adalah matrix dia akan ada inverse. So kalau number dia ada reciprocal, matrix dia ada inverse. So kita akan tulis dia A equals to A inverse macam ni lah. Okay, so A inverse dia adalah A inverse, okay, dan A inverse dan dia punya inverse akan jadi A balik semula. So nanti tu kita gunakan property sebenarnya. We write A inverse instead of 1/A. Sebab apa? Sebab dalam matrix ataupun matrices kita tak ada divide. So kat sinilah we don't divide a matrix by a matrix. So kita tak akan divide. So instead of divide sebenarnya kita akan darabkan dengan inverse dia apa. Okay, so ini adalah kaitan dia. So kalau tengok kat sini 8 dengan 1/8 A dengan A inverse kan. Kita akan tengok another relation sebenarnya. If we multiply the number dan juga dia punya inverse. So kalau number ni tadi kita akan darabkan dengan reciprocal. So 8 kita darabkan dengan 1/8 kita akan dapat 1. Okay, so any number bila kita darabkan dengan reciprocal dia akan dapat 1. Sama juga relation ni dengan inverse matrix. So bila kita darabkan matrix dengan dia punya inverse, so kita akan dapat identity matrix. Identity matrix tu dia lebih kurang macam satulah untuk a number. So kat sini kalau A times by A inverse, kita akan dapat I. Ataupun boleh juga kita terbalikkan dia. Contoh lain, kalau kita buat 1/8 darab dengan 8 pun kita akan dapat 1. Sama juga macam matrix ni lah. So if we multiply A inverse with A, kita akan tetap dapat I. Okay, so ini adalah the properties of an inverse matrix sebenarnya. Okay, now apa ni ya? So the inverse of A is A inverse only when, so kat sini dia mention A inverse is actually equals to A inverse A, which is equals to
I. So A inverse tadi dia akan dapat I, dan A inverse A pun nanti dia akan dapat I. Dan the matrix must be square. Apa maksud square matrix kat sini? So square matrix tu merujuk kepada row dengan column dia mempunyai nilai yang sama. So apa contoh-contohnya? For example 2 by 2. 2 by 2 adalah square matrix. 3 by 3 pun adalah square matrix. 4 by 4 pun adalah square matrix lah. So kalau kita tengok, so kalau kita tengok adalah value-value kat sini adalah benda yang sama. Kan M dengan N ni adalah sama. So dia adalah square matrix, and square matrix sahaja yang akan ada inverse. Okay. Tapi inverse matrix bukan semua inverse, bukan semua square matrix ada inverse. Boleh juga matrix tersebut tak akan ada inverse. So bila masa dia tak ada inverse, when it is a single ataupun singular matrix. Okay. Apa itu singular matrix? Singular matrix ni merujuk kepada matrix yang determinant dia adalah 0. So kalau kita jumpa matrix tu 3 by 3 ke 2 by 2 ke, bila kita cari determinant dia, kita dapat 0. So kita tahu matrix tersebut tak akan ada inverse. Okay. So matrix tu kita akan panggil dia sebagai singular matrix lah. Okay. So ini adalah dia punya ciri-ciri and so on lah untuk kita punya inverse matrix. Now, kita tengok what are the methods to find the inverse matrix. Okay, kita ada 3 method. Kalau ikut learning outcomes ada 2 je lah sebenarnya, which is adjoint dan juga ERO. So property ni sebenarnya datang daripada properties of inverse matrix. So nanti dia akan wujudkan AB sama dengan KI ni lah. Tapi dia pun adalah one of the way untuk kita cari inverse matrix tersebut. Okay, so first adalah kita gunakan property of AB sama dengan KI. So ini datangnya daripada bila kita darabkan 2 matrix, kita akan dapat identity matrix yang didarabkan dengan constant. So melalui this multiplication of matrices, kita boleh cari terus dia punya inverse lah. Nanti saya akan tunjukkan macam mana. And then the other one is method kedua adalah adjoint method. Adjoint method ni sebenarnya disebabkan kita menggunakan adjoint matrix kat sini Okay, so what is adjoint matrix? Kita akan tengok kejap lagi juga. And last sekali adalah ERO. ERO ni yang panjang sikit lah. Yang ramai orang tak suka ERO lah. Okay, tapi dia senang dia sebenarnya. So jangan risau. Now kita tengok dahulu. Ini adalah cara-cara untuk kita dapatkan inverse matrix. Okay, dan kenapa kita nak kena cari inverse matrix ni? So inverse matrix sebenarnya kita nak gunakan untuk solve our system of linear equations. So ini dah masuk 4.4. Okay, so apa yang kita belajar dalam 4.3, kita akan relatekan ni dengan 4.4. So nanti dalam soalan, biasanya dia akan bagi ayat yang panjang-panjang ataupun dia akan bagi satu situation. We need to take out the information, jadikan dia dalam bentuk 3 system of 3 linear equation. So 3 linear equation tersebutlah kita panggil sebagai system of linear equation. Okay, dan that linear equation sebenarnya kita boleh tulis dalam bentuk matrix AX sama dengan B. Which is nanti A dia akan jadi a 3 by 3 matrix and B ni dia akan jadi 3 by 1 matrix. Okay, and X ni adalah unknown yang kita nak cari nantilah. Kita akan ada 3 unknown, A, B, C ataupun X, Y, Z and so on lah. Okay, so bila nak solve system of linear equation ni, kita ada 2 method sebenarnya. Yang pertama menggunakan inverse matrix. So inverse matrix ni boleh jadi datang daripada 3 method tadilah, sama ada kita gunakan property ataupun gunakan adjoint ataupun kita gunakan ERO. Okay, tapi selalunya orang akan gunakan either property ataupun adjoint lah untuk inverse matrix. Lepas tu kita hanya perlu darabkan sahaja dengan matrix B yang kita dapat daripada system of linear equation tu. Okay, so ini adalah dia punya jalan kira lah kenapa kita perlu darabkan inverse dengan B tersebut untuk dapatkan X, sebab datangnya daripada this relation. Okay, this relation nanti saya akan cerita more later. And the other one is a Gauss-Jordan elimination method. Gauss-Jordan ni dia sebenarnya adalah lebih kurang dengan ERO. Kita akan gunakan operation yang sama, step pun lebih kurang sahaja, cuma bezanya dekat augmented matrix ini. Okay, tapi nanti Gauss-Jordan ni saya akan explain later bila kita nak jawab soalan lah. Okay, kita akan gunakan this step nanti. Okay, so this one
tadi inverse kita nak gunakan sebab nak solve 4.4 ni, which is system of linear equation. Okay, saya rasa macam saya cakap laju lah. Saya cakap laju sangat ke? Laju. Boleh dengar? Clear ke? Macam non-stop saya cakap Boleh, Okay, boleh. madam. Boleh Boleh, madam. Boleh lagi Okay. Sekejap, madam. Okay. Okay, sekarang kena bertenang sekejap. Now, kita tengok contoh yang pertama is finding the inverse matrix using properties of AB sama dengan KI. Okay, ini sebenarnya adalah soalan tutorial question 11. Soalan ni sebenarnya dia gabung antara cari inverse using property. Lepas tu daripada inverse ini kita akan solve system of linear equation yang ini. Okay, so kat sini saya tunjukkan yang tulisan yang brown dululah. Okay, kita cari inverse menggunakan AB sama dengan KI dahulu. Now, dia bagi dua matrix kan. If P is 3x3 matrix, okay, ni dia punya elements dalam dia. Dan ini adalah kita punya Q which is a 3x3 matrix juga. So bila kita darabkan PQ, dia akan jadi 3x3 matrix juga dah nanti. So from PQ ni, kita akan deduce what is our P inverse. So deduce ni, perkataan deduce ni sebenarnya kita perlu menggunakan jawapan daripada previous answer kita tu, jawapan sebelum, untuk cari kita punya P inverse ni. Okay, so bila dia kata deduce, hence, so maksudnya dia ada kaitan dengan jalan kira yang kita buat sebelum tu lah. Okay, now let's start with solving the question. Okay. So yang pertama kita akan darabkan dahulu PQ. Okay, so PQ, sekejap. Kita ada apa? 2, -1, 1, 101, 3, -1, 4. Didarabkan dengan Q. 1, 3, -1, -1, 5, -1, -1, -1. Okay. And kita kena tunjukkan dia punya operation yang plus minus tersebut lah. So if you still remember, nak dapatkan first element kat sini, ataupun kita ambil yang first column ni dahulu, kita fokus kepada this row darabkan dengan first column, second row darabkan dengan second column, and third row darabkan dengan third column. Ni kita nak dapatkan yang first column tu kan. So dia akan jadi 2 darab 1, 2 tambah dengan -1 darab -1 will be 1 tambah dengan 1 darab -1. So here it will be 2 plus 1 minus 1. Ni yang pertama. Yang kedua adalah 1 plus 0 kan. And then 1 times by 1 will be -1. Okay. Lepas tu 3 times by 1 will be 3 plus 1 minus 4. -1, -1 dia akan jadi 1. 4 times by -1 dia akan jadi -4. So this will be the first column. Now kita buat benda yang sama untuk second column. So 6 tolak 5 tolak 1 and then 3 tolak 1. Lepas tu 9 tolak 5 tolak 4. Kemudian kita ada -2 plus 1 plus 1. -1 minus 1. Is it minus? -1. Oh sorry, -1 plus 1. Kan? Sebabnya -1 plus 0 plus 1. Okay. And last kali ada -3 plus 1 plus 4. Okay. Now finally kita dapat dia punya jawapan. 2 plus 2 lah kat atas ni. 2, 0. 4 minus 4 will be 0. 6 minus 6 will be 0. 3 minus 1 will be 2. 9 minus 9 is 0. -2 plus 2, 0. -1 plus 1, 0. And we have -3 plus 1 is -2 plus 4 will be 2. Okay, based on our product here, PQ, kita nampak kalau kita factorize 2 outside, so akan ada identity dekat dalam ni. So 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1,
1. And from here, kita boleh tahu yang our PQ sebenarnya sama dengan 2i. Okay, so ini adalah dia punya first relation lah. Kita dapat PQ sama dengan 2i. Merujuk kepada this relation, AB sama dengan KI. So macam mana kita nak wujudkan inverse? Okay, bila tengok balik dekat soalan here, the question asks to find the inverse of P, kan? P inverse. Okay, properties of identity, kalau identity matrix kita darabkan dengan any matrix, dia akan dapat matrix tersebut lah. For example, contohlah A darab dengan I, kita akan dapat A. Ataupun B, I kat depan, B kat belakang, kita akan dapat B. So tak kisahlah I tu kat mana, depan ke kat belakang, dia macam cermin kan, kita darabkan A dengan I tu, dia akan dapat A tu balik semula. So I ni kan macam satu tadi kan, so A darab satu dapat A, satu darab B dapat B, macam tu lah. Now, macam mana kita nak wujudkan inverse matrix? So kat sini kita ada PQ equals to 2I. And we know that if we multiply I with P inverse, akan wujudnya P inverse tersebut. Okay, so that means I'm going to multiply P inverse with this equation. Cuma tak tahu kat mana nak multiply, sama ada dekat depan ataupun dekat belakang. Maksud saya depan belakang, dia ada masa yang berbeza. Contoh kalau saya letak dia dekat depan, dia akan jadi P inverse PQ equals, okay, constant kita boleh keluarkan dia dahulu. So kat depannya ada P inverse I. Dalam matrix ni, kalau kita darabkan dengan sesuatu matrix, contohlah belah kiri ni kita darabkan dia dekat depan, so belah kanan pun dia akan follow, kena darabkan dekat depan. So dua ni constant je. So yang saya masukkan yang kat sini lah. Okay, kalau let's say saya darabkan dia dekat belakang, contoh PQ P inverse equals to 2I P inverse. Okay, P inverse ni dia tak akan jadi I, walaupun kita tahu P inverse ataupun P inverse P dia akan sama dengan I kan. Tapi for this part dia tak akan jadi I. Sebab apa? Kita ada Q kat tengah-tengah ni. So bila dia ada matrix lain di antara matrix A dan juga A inverse kepada matrix tersebut, dia tak akan jadi I lah. Okay, dia berbeza dengan ini. Ini P inverse dengan P memang sebelah-sebelah. So bila dia sebelah-sebelah, so now dia akan tukar kepada I. So dia akan jadi IQ equals to 2P inverse. Okay, so kalau ini dia tak akan jadi ubah lah. Walaupun sebenarnya yang belakang ni dia akan jadi P inverse, tapi sebab depan ni dia tak akan bertukar kepada I, so kita tak boleh guna this relation. Dekat situ boleh faham ke? Besar sangat ke? Kecil sikit. Okay. Okay ke yang ini? Boleh madam. Boleh Boleh madam. Now, so IQ dia akan jadi Q je. Sebab I tu adalah identity kan? And here we have 2P inverse. So that means P inverse kita boleh dapat dengan cara darabkan half dengan Q. So ini kita pindahkan sajalah. So dapatlah half Q. So nak cari P inverse tak perlu susah-susah. Guna adjoint ke, guna RO ke. Kita hanya perlu darabkan matrix Q dengan half. Dapatlah P inverse. So kat sini P inverse will be equals to half yang didarabkan dengan Q. Q kita adalah 1, 3, negative 1, negative 1, 5, negative 1, negative 1, negative 1, negative 1. So our final answer kita akan darab masuk dia 1 over 2, 3 over 2, negative 1 over 2, negative 1 over 2, 5 over 2, negative 1 over 2, negative 1 over 2, negative 1 over 2, and 1 over 2. Okay, so this will be our P inverse. So settle lah untuk gunakan properties AB sama dengan KI. Okay ke? Boleh follow ni? Senang tak ni? Yang paling senang adalah inilah, AB sama dengan KI. Akan darab, gunakan properties saja. Okay ni, okay. Ada soalan tak? Okay madam. Okay. Okay, so kalau ini tak ada masalah. Now kita gunakan
this inverse untuk solve kita punya system of linear equation ni. Okay, sebab dia kata express the following system in matrix form and hence solve the linear system. Okay, so perkara pertama yang kita akan buat adalah write dahulu this matrix, this system of linear equation, jadikan dia dalam bentuk matrix dahulu. Okay, apa yang kita akan buat, asingkan koefisien kepada x, y dan z dalam satu matrix dan x, y dan z tu akan jadi another matrix. So ini contoh dia lah. So koefisien kepada x kat sini kita ada 2, 1 dan juga 3. So dia akan bentuk satu kolom So it will be 2, 1, 3. So kolom kedua adalah untuk koefisien kepada y. So y kita ada apa? Negative 1. And then untuk second ni tak ada y kan? So dia adalah 0 lah. 0, negative 1. And then the third column here represent kita punya coefficient of z. So dia adalah apa tu? 1, 1, 4. Okay. So ini adalah matrix yang pertama A kita. So now here unknown kita adalah x, y dan z. Dan matrix B kat belakang ni akan jadi 3, 1, 0. So sebenarnya ini dah cover kita punya first learning outcomes untuk 4.4, which is write the system of linear equation in terms of AX sama dengan B. So ini adalah kita punya A, X dengan B lah. Tetapi kalau kamu perasan, A ni sebenarnya sama dengan matrix P. So kat sini kita akan cakap dia sebagai ini adalah matrix P, ini adalah matrix X, ini adalah matrix B. Okay. So kat sini kita akan gunakan relation yang sama dengan tadi daripada okay. PX sama dengan B. So kat sini saya gunakan inverse matrix nak solve kita punya system of linear equation. So kat sini aim kita nak jadikan X sebagai subjek. Okay. So macam mana nak biarkan X sahaja tinggal di sini? Kita akan darabkan both side dengan P inverse. Okay, kat sini kita nak darabkan P inverse tu dekat mana? Dekat depan P ni ke ataupun dekat belakang X? Depan P. Depan P, betul. So kita darabkan dekat depan. So P inverse PX, X kita X besar is equals to belah kanan pun kena dekat depan lah. P inverse B. And we know that P inverse P sama dengan I. So dia akan jadi IX, salah lagi. IX sama dengan P inverse of B and hence kita dapat X sebenarnya boleh dapat dengan cara darabkan P inverse dengan B. So by using this inverse matrix punya relation, so kita dah ada P inverse daripada jawapan sini. So this is our P inverse kan? Hanya perlu terus darabkan dengan matrix B inilah. Okay. So X will be equals to, saya salin yang sini. Okay, saya tak salin lah, saya copy paste. Mana? Copy. Paste. Okay, kita tindihkan sama dengan dia. Okay, so ini merujuk kepada P inverse darabkan dengan matrix B kita. Matrix B adalah 3, 1, 0. And then kita buat operation yang tambah tu lah. Tambah-tambah tu. So first row darabkan dengan first column sini. So, dia akan jadi apa? 3/2 tambah 3/2 tambah 0. And then, lemak. Macam tak cukup besar. And then second row akan dapat negative 3/2 plus 5/2. And the third row will be negative 3/2 minus 1/2. Kat belakang tu semua kosong kan? And dapatlah result kita, matrix X kita sebenarnya sama dengan 3/2 tambah 3/2 dapat 6/2 which is 3. Negative 3 plus 5 is 2. 2 divided by 2 is 1.
Negative 3 minus 1 is negative 4 divided by 2 will be negative 2. Okay, so ini adalah answer kepada X, matrix X kita. Tapi ini bukan dia punya final answer lagi. Sebab aim kita nak cari X apa, Y apa, Z apa kan. So kita kena keluarkan info dia lah. So therefore, X akan sama dengan 3, Y akan sama dengan 1 dan Z akan sama dengan negatif 2. Okay. So far nak solve system of linear equation menggunakan inverse matrix. Okay tak? Macam senang sangat pula kan? Sekejap je. Okay. Okay? Okay, madam. Madam, Ya. Yeah. Yes. itu I itu memang dia hilang terus kah? Kalau darab Mana dengan I ni? Yes, betul. Sebab Oh. any identity matrix darabkan dengan any matrix, so I itu akan hilang, tinggal matrix yang itu saja. Okay, thank you madam. Okay, alright. Okay, now kita move kepada next. Tadi kita dah cari inverse matrix guna properties kan? Now, we are going to look at finding inverse matrix using adjoint method. Okay, adjoint method tu datangnya daripada a cofactor matrix. So kita dah belajar cofactor hari bila Hari Jumaat lepas. Kita dah belajar cofactor. Cofactor yang kita delete row dengan column tu. And then kita darabkan dengan dia punya sign of cofactor kan. So dia akan bentuk satu matrix yang besar tu lah yang ada 9 elemen juga. So that will be the cofactor matrix. So adjoint tu apa? Adjoint dapat daripada kita transposekan sahaja cofactor matrix tersebut. Okay, and then using that adjoint matrix, kita boleh cari inverse dengan cara guna this formula, which is 1 over determinant of A darabkan dengan adjoint of matrix A. So maksudnya kalau soalan tu suruh kita gunakan adjoint method untuk cari inverse, so perkara pertama yang kamu kena buat adalah cari determinant dahulu. Lepas tu cari cofactor matrix, transposekan dia, nanti dapat adjoint kan. And then darabkan 1 over determinant, darabkan dengan dia punya adjoint lah. So kita akan dapat dia punya inverse matrix. So ini dia punya step-step dia. Nah, kita terus tengok contoh lah macam mana kita nak jawab bila menggunakan adjoint method. So this is question 23A dalam soalan tutorial. Dia ada sambungan dia sebenarnya. Tapi saya fokus kepada cari inverse sahajalah. Okay. So given the matrix B, matrix B kita adalah 3 by 3. Find the determinant, find the adjoint and hence find the inverse of matrix B. Okay. First, nak cari determinant. Determinant ni kita gunakan expansion of cofactor. Maksudnya kita hanya ambil satu row ataupun satu column sahajalah. Dia lain dengan cofactor matrix. Cofactor matrix dengan expansion of cofactor dia adalah benda yang berbeza lah. Okay, so sekarang ni harga saya kata nak cari determinant, kita fokus kepada row ataupun column yang ada banyak kosong kan. So yang mana satu kamu nak pilih untuk kita expand, dapatkan determinant of matrix B. So which row or column that you want to choose? You want to Column use? 1. Nak guna column 1? Column 1. Yeah. Okay, so what will be the sign of cofactor untuk column 1 ini? Ingat tak sign dia apa? Siapa dah hafal dah? What will be the sign of cofactor? Kita nak gunakan column 1 kan? Apa dia punya sign? Plus minus plus. Yes, Plus minus correct. plus. Betul? Dia akan jadi plus minus plus. Okay. So nanti minus ni, minus 0 saya tak payah buat lah. Kita akan terus gunakan plus dengan plus 1 ni saja. So it will start with plus 1 kan? Darabkan dengan dia punya minor. So the minor elemen yang ada adalah kita delete first row, delete first column. So tinggallah 1, 2, 2, 1. And then minus 0, so saya tak tulis minus 0. Kita teruskan dengan plus 1 again. And the minor now untuk 3, 1. So delete row 3, delete column 1. Kita dapat 2, 0, 1, 2.
and then terus buat dia punya operation lah. Here apa 1 tolak 4 tambah 4 tolak kosong. Oh, dapatlah kita punya determinant 1. Okay. Oh, nanti saya tunjukkan macam mana nak guna calculator untuk cari untuk jawab soalan matrices ni. Terlupa pula. Okay, so this will be the determinant for matrix B. Settle dah first part kita. Determinant of matrix B dah cari. Now kita cari pula dia punya adjoint of B. So tadi adjoint saya cakap, saya gunakan warna hitam pula lah. So adjoint of matrix B sama dengan kita transposkan cofactor matrix dia. Okay. So kat sini kita cari dahulu apakah cofactor matrix kepada matrix B ini. Saya buat dia punya elemen dahulu So ini will be elemen 1 plus minus plus minus minus plus minus alah dia punya ni tak cukup besar. Okay. Now it will be positive, negative, positive. Okay. Bila kita buat this cofactor matrix, jangan lupa untuk write the T above ni. Okay. Sebab apa formula dia adalah cofactor transpose. So ini merujuk kepada cofactor matrix. So kena ada transpose lah bila kita ada adjoint of B ni. Okay, now kita masukkan dia punya elemen. What will be the element here? First row, first column sedapatlah 1, 2, 2, 1. And then first row, second column 0, 2, 1, 1. And first row, third column 0, 1, 1, 2. Next, second row, first column dapat 2, 0, 2, 1. Second row, second column, we have 1, 0, 1, 1. And second row, third column, we have 1, 2, 1, 2. Finally, the third row, first column, 2, 0, 1, 2. Third row, second column, 1, 0, 0, 2. And last kali, third row, third column, 1, 2, 0, 1. Okay. So far okay Boleh follow lagi? Ke saya laju sangat buat ni? Boleh nampak ke? Delete. Madam. Okay. Now kita tengok apa dia punya result of the cofactor. So kat sini AD minus BC kan. So 1 tolak 4 dapat negatif 3. And then 2 tolak kosong dapat 2. Tapi sebab ada negatif kat depan dia akan jadi negatif 2. Okay. And then 4 tolak kosong will have 4. Okay. After that 0 minus 2 will be negative 2. Tapi sebab ada negatif kat depan it will be positive 2. 1 minus 0 will be 1. 2 minus 0 will be 2. Tapi sebab ada negatif so we have negative 2 here. And kat sini apa? Kosong tolak 1 so negative 1. And then 2 tolak 2 will be kosong. 1 tolak kosong will be 1. Dan jangan lupa ada transpose ke atas ni. Okay. So sekarang kita dah dapat cofactor. Kita nak transposekan dia supaya dia jadi adjoint. So our adjoint of matrix B will be, so kita transpose lah. Transpose maksudnya first row jadi first column kan. First row dia akan tukar kepada first column. So negative 3, 2, negative 1, negative 2, 1, 0. And 4, negative 2, 1. So ini adalah kita punya adjoint of matrix B. Okay. Nak cari adjoint matrix, okay. Boleh ni. Okay, madam. Okay. Boleh Ada siapa-siapa nak tanya soalan sementara tu? Okay, boleh.
Alright. Now kita pergi kepada the third part. Dia minta hence find the B inverse. Okay, hence find the B inverse. So tadi formula untuk cari inverse matrix kita tengok balik. So inverse matrix sama dengan 1 over determinant of A times by adjoint of B. Adjoint of A. So kat sini matrix kita B kan. So B inverse will be equals to 1 over determinant of B multiplied by the adjoint of matrix B. Okay. Determinant of B kita ada 1. So 1 over 1 multiplied by our adjoint here. So negative 3, negative 2, 4, 2, 1, negative 2 and negative 1, 0, 1. And here our result inverse matrix kita sebenarnya adalah kebetulan dia adalah kita punya adjoint matrix lah. 4, negative 2, 1. Saya rasa 1 ni macam contour tak. Negative 1. Okay. So this is our inverse matrix. Yeah. Okay. So settle lah dia punya inverse kat sini. Okay. So inverse menggunakan adjoint method ni okay ke? Nanti kalau kamu buat latihan baru kamu nampak dia punya step-step dia lah. So sebenarnya kat sini dia dah pecahkan kepada step tau, which is kita find the inverse dahulu and then we find the adjoint, lepas tu kita masukkan dalam formula. So sebenarnya ini adalah step-step untuk cari inverse using adjoint lah. Okay. Okay. Boleh. Okay, semua orang ikut. Next, kita pergi kepada method yang terakhir which is using elementary row operation untuk cari inverse matrix. Okay. So ini kenapa namanya diberi sebagai ERO ataupun elementary row operation. Okay. The reason is kita hanya akan gunakan operation between rows sahaja. So kat sini kita ada 3 jenis operation yang boleh digunakan, hanya 3 saja untuk operasi yang kita gunakan dalam setiap row lah untuk kita tukarkan dia kepada inverse matrix. So that's why dia punya nama sebagai elementary row lah kan, sebab kita gunakan operation dekat row sahaja. Okay, so what are the 3 operations? So yang pertama adalah interchange between rows. So row I dengan row J kita boleh tukarkan dia. So dia punya simbol adalah RI interchange, ni merujuk pada interchange dengan RJ. Okay. Selalunya interchange row ini bila kita nampak satu row tu dia ada 1 dan juga kosong directly. So bila kita dah nampak row tersebut ada 1 ataupun row tersebut ada kosong, kita akan terus apply interchange row ni lah. Nanti kamu akan tengok lah macam mana saya buat. So the second operation is multiply the ith row with a constant k. Okay, masuk kat sini kita darabkan row, keseluruhan row tersebut kita akan darabkan dengan constant. This operation sebenarnya saya akan selalu guna bila nak jadikan element of that particular column dengan row tu kan sebagai satu. So nanti kamu akan tengok lah macam mana kita jadikan dia satu dengan cara multiply by a constant. And finally, multiply the ith row with a constant k. Kita darabkan dengan k dahulu. Lepas tu kita akan tambahkan dia. So add its product to the jth row. So bila kita dah darabkan dengan constant, kita akan tambahkan dengan another row. So ini sahaja yang kita akan gunalah. Interchange, darabkan dengan constant ataupun darabkan dengan constant, lepas tu kita tambahkan dengan another row. Okay. Ini inverse menggunakan ERO. Okay. So tadi dia punya operation. So what will be the step untuk perform elementary row operation ni? So step yang pertama mestilah kita tulis matrix tersebut dalam bentuk augmented matrix. So apa yang dimaksudkan dengan augmented matrix?
Kita akan tulis dalam this bracket and then ada palang kat tengah-tengah dia ni. Okay, so seperti inilah. And matrix A kita akan tulis on the left part. And identity matrix kita akan tulis on the right part lah. So right side adalah I, the left side will be our A. And then kita punya matrix A dengan I tu mestilah same order. So kalau A ini 3x3 matrix, so I yang kita akan guna nanti pun mestilah 3x3 matrix juga. Okay, so that will be the first step. Tulis dalam bentuk augmented. Okay, apakah? Alright. Dan step kedua, lepas dah tulis sebagai augmented, kita akan perform ERO menggunakan 3 jenis operation tadi tu. Aim dia kat sini adalah kita nak ubah A ini kepada I. So kalau tengok kan, step 1 ke step 3, daripada A, dia akan berubah menjadi I dan I ini dia akan ubah menjadi matrix B. So matrix B ni sebenarnya adalah kita punya inverse matrix yang kita nak. So dia step dia macam tu je lah. Augmented, perform ERO, jadikan yang kanan itu, yang kiri itu sebagai I, nanti automatic terus dapat inverse matrix on the right part kat sini. Okay, so itu dia punya step. Now, turutan apa yang kita akan buat untuk ubah dia? Kat sini sebenarnya paling banyak step untuk solve ERO ni adalah 9 step. Okay, 9 step tu maksudnya apa? Dia akan start daripada jadikan sini satu. Sebab aim kita nak jadikan ni inverse, nak jadikan ni identity kan. So contoh saya, kita ada A, B, C, D, E, F, G, H, I. And then belah sini kita nak jadikan dia 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Okay, so aim kita kena jadikan yang hijau ini sebagai identity. So hijau ni dia kena tukar kepada biru. Okay, so kalau tengok diagonal element ini kita perlu jadikan dia 1 dan selebihnya kita akan jadikan dia kosong. So step dia adalah kita buat column by column lah. So dia akan start dengan sini jadikan dia 1, lepas tu ini 2 kena kosong, kemudian E jadikan dia 1 dan atas bawah ini akan jadi kosong dan last sekali I akan jadi 1 dan sini-sini akan jadi kosong. Okay, so yang saya cerita ni dia adalah 6 step lah. Kalau ikutkan dia akan jadi macam ni. 1, 2, sekejap saya tunjuk arrow dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ini adalah step yang paling panjang lah, 9 step. Tapi saya ubah dia kepada 6. So 1, 2 ni kita akan buat serentak. Ini adalah step ketiga. Lepas tu atas bawah ni serentak. Step keempat. Ini adalah step kelima. Ini adalah step keenam. Okay. Paling pendek ada 4 step sahaja di mana dia jadikan dahulu semua elemen ini sebagai kosong. Salah bulat pula. 1, 2, 3, 4, 5. So this 6 elemen ni dia akan jadikan dia kosong. Lepas tu last kali baru jadikan diagonal tu 1. So itu adalah yang paling cepat lah sebenarnya. Tapi saya tak suka cara yang paling cepat tu sebab nanti kamu akan end up kena guna fraction. So susah sikit nak buat operation bila menggunakan fraction kan. So kita buat 6 step. Okay. So kita akan start dengan tulis dalam bentuk augmented matrix. So, ini adalah augmented dia. Make sure sebelah sini adalah A. 1, 2, 1. 1, negative 1, 0. 3, 1, 1. And then kena ada palang ini. Dan matrix identity kita lah 1, 0, 0. 0, 1, 0. 0, 0, 1. Okay. So ini first step. Tak ada augmented matrix ni, dia akan terus jadi kosong untuk markah kamu lah. Okay, so augmented matrix ni kena ada lah. Seterusnya, kita akan terus perform operation. Now, kita fokus kepada first column. Kita nak jadikan dia 1, 0, 0. Okay, atas ni dah 1, tak perlu ubah dah lah. Okay, so kita akan terus lompat kepada step kedua, which is jadikan 1, 3 ini sebagai kosong. Okay, so macam mana kita nak buat dia?
Saya akan gunakan color hitam untuk ubah row yang kita akan ubah lah. Kalau yang row tu kita tak ubah, saya akan gunakan warna biru directly. Saya nak ubah row apa? 2 dengan 3. So row 2 star merujuk kepada row 2 yang baru dan juga row 3 star. Okay. Kat sini kita nak gunakan operation apa? Saya akan gunakan operation yang ketiga tu. Bukan, ketiga ke? Tak ya. Kita gunakan, betul lah ketiga. Which darabkan row yang tak ubah adalah row pertama. So darabkan row pertama dengan negatif 1 and saya akan tambahkan dengan row yang kedua. So, maksudnya macam ni. Negative of row 1 will plus dengan row 2. Okay. Ini akan agak pening sikit tau. Saya buat slow-slow ya. Saya cuba buat slow-slow. Okay. Kat sini yang tak ubah adalah row 1 dengan row 1 kan. So saya salin dahulu row 1. Dia akan jadi 1, 2, 1 palang 1, 0, 0. Okay. Now row yang berubah adalah row yang kedua. Row kedua datangnya daripada negative of row 1 plus dengan row 2. So kesemua elemen dalam row 1 ini darabkan dengan negatif dan kita akan tambahkan dengan row kedua. So contoh dia macam ni. Darabkan dengan negatif, so kita akan ada negatif 1. So negatif 1 plus dengan 1 kita akan dapat 0. Okay. And then here negatif 2 kan sebab ada negatif. So negatif 2 tambah dengan negatif 1. So kita ambil atas bawah lah. Negatif 2 plus dengan negatif 1 kita dapat negatif 3. And then here negatif 1 plus dengan 0 we have negatif 1. And then negatif 1 plus 0 will be negatif 1. Lepas tu negatif 0 will be 0. 0 plus 1 will be 1. Dan last sekali 0 plus 0 will be 0. Okay, so setakat row kedua ni boleh faham tak? Okay ke? Mencuba, madam. Tengah mencuba. Tengah hadam. Tengah hadam. Okay, saya tunjuk untuk row ketiga pula. Okay. Trik dia sebenarnya macam ni. Kalau kita nak ubah row tu, saya akan terus tulis plus row 3 kat belakang. Okay, now kita tengok row 3 ni elemen dia 3 kan. So aim kita nak jadikan dia kosong. So macam mana nak jadikan dia kosong daripada 3? So maksudnya kenalah negatif 3 tambah 3 ataupun 3 tolak 3 lah kan sebenarnya. So dari mana datangnya negatif 3? So kita akan gunakan row 1 punya operation. Row 1 ni darabkan dengan negatif 3. So negatif 3 row 1. Negatif 3 row 1 will plus dengan row 3. So if you look at this pattern kat sini, row mana yang saya tak ubah, saya akan darabkan dia dengan a constant dan saya akan gunakan dia untuk ditambahkan dengan row yang saya akan ubah. Faham ke? Boleh faham? Faham. Boleh Okay. Now, darabkan keseluruhan row 3 ini, row 3 pula, row 1 ni dengan negatif 3. Lepas tu kita akan tambahkan dengan row yang ketiga ni. Ke saya patut tulis kat tepi ni Sekejap, saya tulis kat tepi ni lah. So kalau row ini kita darabkan dengan negatif 3, row 1 kita darabkan dengan negatif 3. So dia akan jadi negatif 3, negatif 6, negatif 3. Lepas tu kita ada 3, 0, 0. Kecil sangat ke? Boleh nampak kat tu. Now kita tambahkan keseluruhan ini dengan elemen kat sini lah. So negatif 3 tambah 3 kita dapat 0. Lepas tu negatif 6 tambah 1 negatif 5. Negatif 3 tambah 1 negatif 2. 3 ke? Negatif 3 lah sepatutnya. Negatif 3 tambah 0 dapat negatif 3.
And then kosong tambah kosong, kosong. Kosong tambah satu dapat satu. Okay. So yang ni okey ke? Boleh ke? Dah boleh faham sikit dah? Macam tak cantik pula sekejap So far ada soalan nak tanya tak sebelum saya teruskan kepada second column? So sekarang ni kita tengok first column ni dah jadi first column of identity. So dah settle lah untuk first column. Now kita move kepada column yang kedua. Tapi kita akan column yang kedua. Tapi kita akan perform operation by rows. Okay. Tadi saya lupa nak beritahu. Kita akan jadikan diagonal element tu satu dahulu. Lepas tu baru kita jadikan yang the rest tu kosong lah. So contohnya macam kolom 2 ni. Kat tengah-tengah ni kan. Dua-dua ni sepatutnya kena jadi satu. So negatif 3 ni macam mana nak jadikan satu. Saya akan darabkan dengan constant which ataupun mungkin ada orang nak gunakan operation lain-lain boleh lah. Tapi saya darabkan constant lah supaya dia senang sikit. So saya buat dekat sini Row ke berapa? Kedua. Row 2 star will be equals to, kita nak jadikan dia satu kan? So saya darabkan dia dengan negatif 1 over 3. So kita darabkan dengan dia punya rational kan? Negatif 1 over 3 darabkan dengan negatif 3 akan dapat 1. So negatif 1 over 3 of row 2. Maksudnya kat sini keseluruhan row 2 akan didarabkan dengan constant negatif 1 over 3. Okay. Now kita tengok dahulu apa dia punya result. Row mana yang tak berubah sekarang ni? Anyone know? Row mana yang saya tak tulis operation dia? Row mana yang saya tak ubah? Saya nak ubah satu row je kan? Row 2 saja. So row yang tak berubah adalah row 1 dan juga row 2. Okay. So row 1, row 2 pula. Row 1 dan juga row 3 ini yang saya tak ubah. So saya akan gunakan pen biru lah. Saya tulis dia siap-siap. 1, 2, 1, 1, 0, 0. 0, negatif 5, negatif 2, negatif 3, 0, 1. Okay. Now, second row ni akan didarabkan dengan negatif 1 over 3. Okay. What do you think the result will be? 0 darabkan 1 per 3? 0. Negatif 3 darabkan dengan negatif 1 per 3? 1. Negatif 1 darabkan dengan negatif 1 per 3 is 1 per 3. Negatif 1 per 3 darabkan dengan negatif 1 per 3, 1 per 3. 1 darabkan dengan negatif 1 per 3, negatif 1 per 3. Dan last kali, 0 darabkan dengan negatif 1 per 3 adalah 0. Okay. So, sini dah sama dah. Dia dah jadi 1. Okay. So, second row ni okay ke? Nak jadikan dia 1 so far okay? Ada soalan nak tanya? Sekejap. Buat arrow ni atas sikit. One, two, three. Okay. Now, bila saya dah ubah the second row, ini dah jadi 1 dah kan? So sekarang ni row ke berapa kena jadi kosong? Row pertama dan row ketiga. Okay, 2 ni kena jadi kosong, negatif 5 kena jadi kosong. So, I will perform the operation on row 1 and row 3. Okay. So, kita nak darabkan constant dekat row yang mana? Row yang tak terlibat kat sini adalah row kedua. So, this row saya akan gunakan untuk ditambahkan kepada row pertama dan row ketiga. Here it will be negatif 2. Kan bila saya darabkan 1 dengan negatif 2, tambahkan dengan 2, saya akan dapat kosong. So the operation will be negatif 2
R2 plus dengan R1. Okay. Now, siapa nak beritahu saya operation apa yang akan berlaku dekat row 3 supaya negatif 5 ini dia jadi kosong? Ataupun mungkin nak tulis dekat komen. Ataupun siapa nak cakap terus pun boleh. What will be the operation? Siapa yang macam dah buka mic tu? What do you think? Negatif 5 R2. Negatif 5 R2. Ya. Negatif 5 R2. Lepas tu apa yang berlaku? Kalau negatif 5 R2, kamu nak tambah ke nak tolak? Kita nak tambah kan belakang ni. Tambah dengan R3. Betul? So kalau kita tambahkan dengan R3, so negatif 5 tambah dengan negatif 5 dapat apa? Apa? Dapat kosong ke? Kasih Negatif 10. positif. Yes, betul. Tadi siapa cakap? Dia akan jadi apa? Positif. Kasih positif dia. Betul. Okay, so kalau tengok kat sini, kalau kat sini dah negatif, so constant yang kita akan darabkan dekat sini will be a positive number sajalah. Tapi kalau kat sini value dia adalah positif, so constant yang kita akan darabkan nanti will be negative. So kat situ trik yang keberapa saya betul lah trik dia kan. So apa tadi? 5 row 3 will be plus 5 row 3 pula. 5 row 2 will be plus with row 3. Okay, so tadi dah dapat dah tu dia punya pattern macam mana kan. Okay, saya tulis dahulu row yang tidak berubah adalah row yang kedua. So 0, 1, 1 over 3 and 1 over 3, negative 1 over 3 and 0. Okay, now let's do the operation. So row 2 darabkan dengan 2, negative 2. So negative 2 plus 1 will be negative 1. Negative 2, negative 1 ke? Sorry. Plus kan? 1. Mana warna hitamnya? Okay. Now negative 2 plus 2 will be 0. Lepas apa? Negative 2 over 3 plus 1. Cuba kira. Negative 2 over 3 plus 1 dapat berapa? 1 over 3. Yes, 1 over 3. Betul. Seterusnya. Negative 2, sama juga. Negative 2 over 3 plus 1 still lagi 1 over 3. And then negative 2. So negative 2 times by negative 1 over 3 will be just 2 over 3. Sebab dia plus dengan 0 kan. And hujungnya akan jadi 0. Okay. Now kita tengok pula the third row. 5 row 2 plus row 3. So now warna hitam ni semua kita darabkan dengan 5. Okay. 5 tambah kosong. 5 pula. Kosong dah tambah kosong will be kosong. Lepas tu 5 tambah negatif 5 akan jadi kosong. 5 per 3 tolak tambah dengan negatif 2. So 5 per 3 tolak 2. Dapat berapa lah? 5 per 3 tolak 2. Negative 1 over 3. Negative 1 over 3. Okay. And then apa tadi? Dah betul ke? Okay. 5 over 3 minus 3. 5 over 3 minus 3 will be 5 over 3 minus 3. Negative 4 over 3. Okay, betul. Negative 4 over 3. And then negative 5 over 3 lah. Sebab tambahkan kosong kan. So kat sini akan jadi negative 5 over 3. And last kali dia akan jadi 1 sahaja. Sebab 0 plus dengan 1. Okay. So far, dah nampak dah dia punya cara dia. Okay ke? Untuk first column settle. Second column pun dah settle. Now, kita akan ubah
negative 1/3 ini pula Okey, menjadi madam. 1. Okey kan? Macam mana kita nak ubah negative 1/3 ni jadi 1? What constant will you multiply so that ini jadi 1? Sebelum tu saya tulis kat sini dulu lah. Ini arrow. Saya nak ubah row 3. Siapa boleh sebut what constant do you want to multiply with? Negative 3. Yes, correct. Sebabnya negative 3 darabkan dengan negative 1/3 kita dapat 3. So negative 3, oops. So here we have negative 3 of row 3. Okay, so yang selebihnya yang tak berubah saya gunakan pen biru, salin je 1/3, 1/3, 2/3 and then 0. Lepas tu 0, 1, 1/3, 1/3, negative 1/3, 0. And finally, ini semua darabkan dengan 3 kan? The third row darabkan dengan negative 3. So kita ada kosong, kosong. Negative 1/3 times by negative 3 dapat 1. And here, negative 4/3 times by negative 3 we have 4. Negative 5/3 times by negative 3 we have 5. Dan 1 times by negative 3 will be negative 3. Okay, so settle untuk jadikan dia 1. Okay, so now last step, kita akan ubah row yang pertama dan juga row yang kedua. So operation yang kita akan gunakan will be kita akan ubah operation kepada row ketiga lah. So row 1 star and row 2 star. Okay. Okay, now kita nak hilangkan 1/3 ini kepada kosong. Okay, rasa-rasanya apa operation yang kita akan buat on the third row supaya row 1 dengan row tu jadi kosong? Kita akan guna operation yang sama kan? Sebabnya kebetulan value kat sini dua-dua adalah 1/3. So 1/3, apa kita akan buat? Anyone nak beritahu jawapannya? Oh, sementara kamu beritahu jawapannya apa? Saya tulis dulu row 3 ni, saya tak ubah dia. 001. Dah ada dah jawapan dia? Negatif 1/3. Yes, betul. Negatif 1/3 kita akan darabkan dengan row ketiga dan tambahkan dengan row 1 dengan row 2 lah. So negative 1/3, tak nampak negatif tak? So negative 1/3 of row 3 plus dengan row 1. Dan operasi yang sama juga berlaku dekat row yang kedua. Okay, sebabnya negative 1/3 plus 1/3 dapat 0. Sama juga negative 1/3 plus dengan 1/3 dia akan jadi 0. Okay, so kat sini kita tengok dulu first row. So ini kita darabkan dengan 1/3 kan? Negatif 1/3. So negatif 1/3 darabkan kosong lebih kosong. Kosong tambah dengan 1 dapat 1. Kosong tambah kosong dapat kosong. Negatif 1/3 tambah 1/3 dapat kosong. Negatif 4/3 tambah 1/3 dapat apa? Negatif 4/3 tambah dengan 1/3. Negatif 4 tambah 1 dapat negatif 3. Negatif 3 bagi 3 lebih negatif 1. Okay, semua dapat negatif 1 ke? Ya, madam. Betul, okay. Now, negatif 5/3. Okay, negatif 5/3 plus dengan 2/3. What will be the value now?
Is it still negative 1? Ada siapa-siapa yang dah kira? Negative 1. Negative 1. Okay, betul. Negative 1. Dapat negative 1 lagi Okay. And last kali here. Negative 1 over 3 times by negative 3 will be 1. 1 plus 0 will be 1. So hujung sini 1 lah. Okay. So settle first row. Now second row. Kosong kosong. Kosong. And then apa ni? Kosong tambah 1. 1. Negatif 1/3 tambah 1/3 kosong. Negatif 4/3 tambah 1/3 sama macam tadi, negatif 1. But now negatif 5/3 tolak 1/3. Negatif 6/3 which is negatif 2. Betul? Negatif 2 kan? And last kali negatif 3 times by negatif 1 over 3 will be 1. So 1 lah kat hujung ni. Okay. So apa yang kita nampak kat sini? Daripada I, sekarang ni A ini dia telah berubah kepada I. So ini tadi dia adalah B kan? Tapi sebenarnya this B is actually our inverse matrix. So kalau sini A, sini I, so I ini dia akan ubah kepada inverse matrix kita lah. So that means our inverse of A, therefore A inverse will be equals to negative 1, negative 1, 1, negative 1, negative 2, 1, 4, 5, negative 3. And this will be our final answer. Okay. Sebenarnya ada lagi satu soalan untuk solve using ERO tu. Tapi saya rasa nantilah saya tunjuk minggu depan pula, hari Jumaat nanti. Okay ke? Jumaat lepas kita UPS lah kot. Ataupun pagi saya tunjuk video tu je. Lepas tu kamu boleh terus revise. Okay. So boleh ke ni ERO ni? Boleh nampak dia punya flow dia? Boleh madam. Boleh Oh, one more thing sebelum saya terlupa. Pastikan operation yang kita gunakan tu sama ada kita tambahkan macam ni lah kan, tambah darabkan ke apa, dia tak mengganggu value yang kita dah ubah sebelum tu. So for example, contoh kalau ini saya dah jadikan dia 1, sini jadikan dia kosong, dah jadikan dia kosong kan. And let's say kita nak gunakan row tersebut kan, sini dah jadi 1, pastikan untuk jadikan dia kosong ni, dia takkan ubah yang 1 ni lah. 1 ni biarkan dia kekal 1 saja. Sebab selagi benda ini berubah kepada nilai selain 1, selagi tu kita akan buat operation on the rows tersebut lah. So dia bergantung, dia tak semestinya 9 step ataupun 6 step macam ni. Dia bergantung kepada elemen dalam ni, kamu dah menghampiri identity ke belum. Kalau dia masih jauh daripada identity, dia akan jadi makin banyak dalam kira lah. Okay, saya rasa saya stop kat sini lah untuk hari ini. Nanti hari Jumaat, saya akan tunjukkan contoh ini macam mana kita nak gunakan elimination method untuk solve system of linear equation tersebut. Ini saya akan tunjuk hari Jumaat lah. Bagi kamu hadam dahulu step ini macam mana. Kita akan continue hari Jumaat pukul 8. Maybe sampai 8.30 sahaja supaya pukul 9 pagi kamu boleh terus get ready untuk UPS. Okay, boleh ni? Boleh madam. Boleh Boleh madam. Okay, I think that's it for today, this afternoon. So lepas ni boleh tengok video untuk fahamkan lagi. Video kat YouTube unit maths tu pun dia ada cover soalan-soalan lain lah yang melibatkan ERO. Saya rasa dia gunakan lagi banyak contoh. So boleh tengok video tersebut untuk study balik. Dan let's say dalam minggu ni nanti saya akan upload video yang revise back soalan pra hari tu ni tengah nak buat sebenarnya. Okay. Alright, thank you everyone for your attention. Attendance sekejap lagi saya akan bagi link dia. Okay, thank you.